Kita ini jauh daripada sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim, masyaallah. Orang yang kita akan diazab oleh Allah Subhanahu wa taala ketika Muhammad ada di antara kita. Masya-Allah. Itu dulu. Sekarang ini konteks ayat sekarang ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tak ada di sisi kita. Jadi macam mana kita nak menghadirkan diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hidup kita supaya Allah tidak azabkan kita. Ini janji Allah. Allah tidak azab kita. Macam mana kita nak hadirkan diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Tak ada cara lain dengan kita menghidupkan sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masya-Allah. Ya. Kuntum khaira ummati ukhrijat lin-nas. Kamu umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umat yang terbaik aku lahirkan untuk semua manusia. Allah jaga. Kenapa kita jadi umat yang terbaik? Sambungan daripada ayat itu, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kerana kita mengajak orang kepada yang ma'ruf dan menghindar kepada yang mungkar supaya kita menjadi orang yang beriman. Ta'muruna bil ma'ruf, apa makna ma'ruf? Nak tahu pun kena belajar lah. Saya belajar, saya cari juga. Kenapa kita jadi umat yang terbaik? Sehingga kan Nabi-Nabi dulu, Nabi Musa, Nabi Ibrahim, Nabi Isa berdoa, tak jadi Nabi tak apa, jadi umat Nabi Muhammad cukup. Masya Allah. Kita hari ini dapat free je. Kita ucap tak syukur, kita pernah tak sujud syukur kerana Allah lahirkan kita sebagai umat Nabi Muhammad SAW. Umat yang terbaik. Ma makna ma'ruf, apa makna ma'ruf? Kadang orang, dulu saya terlepas pandang tuan-tuan. Walaupun anak imam terlepas pandang juga. Masya Allah. Makna ma'ruf ni perkara-perkara yang baik. Apa itu perkara baik? Masya Allah. Masuk bilik air baca bismillah. Itulah ma'ruf. Keluar berair dengan kaki kanan ucapkan Alhamdulillah. Itu ma'ruf. Ketika makan Nabi ajar baca bismillah. Itulah ma'ruf. Ketika habis makan bacalah Alhamdulillah. Syukur kepada Allah SWT. Itulah ma'ruf. Apa yang mungkar? Mungkar ini ketika kita masuk bilik air tak baca bismillah. Itulah mungkar. Keluar bilik air tak ucap langsung Alhamdulillah. Lega aku dia cakap. Tak ucap pun Alhamdulillah. Itulah mungkar. Makan tak baca bismillah. Itu mungkar. Habis makan tak ucapkan Alhamdulillah. Itulah mungkar. Hari ini kita tidak menghidupkan sunnah Rasulullah. Sedangkan itu adalah ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebenarnya siapa yang menghina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Umat dia sendiri tuan-tuan. Kerana apa? Kerana kita jauh daripada sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini yang saya belajar. Sebab kita amalkan. Di antara amalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang terakhir sebelum diambil nyawanya oleh malaikat Israel. Apa amalan Rasulullah ni tuan-tuan? Hari ini siapa pegang? Siapa pegang sugi? Padahal Allah dah janji dah. Banyak perfadilatnya orang yang bersugi tuan-tuan. Hari ini mana siapa? Siapa ada amalkan? Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhala jannah. Orang yang akhir kalamnya mengucap la ilaha illallah wajib masuk syurga. Macam mana nak buat? Ingat senang nak sebut tengah sakaratul maut tu. Di antara amalan yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersugilah kamu agar mudah kamu nak mengucapkan kalimat thayyibah ini ketika menghadapi sakaratul maut. Ni dia. Masya-Allah. Ketika nak solat kita bersugi sekejap, masya-Allah solat maghrib kita bersugi, insya-Allah Allah bagi 70 maghrib. Kalau isyak 70 isyak. Dalam arti kata lain tuan-tuan, segala sunnah yang kita lakukan walaupun sunnah kecil masuk bilik air, masya-Allah. Pastinya Allah akan redakan hidup kita. Apa beza kafir dengan Islam? Ni saya selalu cakap. Pasal saya mencari benda ni. Saya selalu tanya pada diri saya sendiri. Apa beza kafir dengan Islam?
Rupa-rupanya senang je jawapan. Tapi ketika kita tidak mencari, ketika kita tidak tahu dan kita tidak mencari, kita akan alpa. Kita akan buat benda itu tak kisah je. Tapi sebenarnya penting, walaupun senang. Tapi penting untuk diri kita, duduk menjadi muhasabah diri kita. Apa dia perbezaan antara orang kafir dengan orang Islam? Masya Allah. Orang kafir masuk neraka, orang Islam masuk syurga. Senang je. Ini beza dia. Orang kafir masuk neraka, orang Islam masuk neraka, masuk syurga, Masya Allah. Orang kafir masuk neraka, tuan-tuan. Ini beza yang besar, sangat besar. Bukan bezanya langit dengan bumi. Bezaannya sangat besar. Masya Allah. Tapi tuan-tuan, Masya Allah, saya selalu tanya, orang kafir makan. Orang Islam makan juga tak? Tapi sama tak kita punya makan dengan orang kafir? Saya selalu tanya tuan-tuan, selama hari ni aku makan macam orang kafir, pasal apa? Makan tak baca bismillah. Tak mengikut adab yang diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insya-Allah. Tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, ya, orang lain, orang kafir masuk bilik air, kan? Kita pun masuk bilik air. Tapi keistimewaan orang Islam ini masuk bilik air pun dikira ibadat. Ketika bila? Ketika kita ikut adab-adab yang dirajar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini yang saya belajar, tuan-tuan. Itu sebab ilmu ini sangat penting. Mana nak dapat ilmu? Itu sebab kita hampirlah dengan ulama, dengan tuan-tuan guru, orang alim. Saya pernah seorang ulama ni berkata, insya-Allah, saya dengar ulama cakap apa, tuan-tuan. Sedetik engkau bersama dengan ulama ini, masya-Allah, adalah lebih baik daripada 1000 engkau solat sunat 1000 rakaat yang dah diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Itu sebab hari ini, tuan-tuan, saya nak buka madrasah ni bukan apa, mudah bagi saya untuk saya hampirkan diri saya dengan tuan-tuan guru, pasal saya tahu saya jahil. Bila buka madrasah, ada tenaga pengajar, ada ustaz-ustaz. Bila saya ada masail dalam agama, masya-Allah, saya dah hampir dengan tuan-tuan guru. Saya tanya, insya-Allah akan selesai. Ini tujuan saya. Itu sebab, tuan-tuan, ambilkan diri kita dalam majlis ilmu, masjid ni, masya-Allah, tempat yang penuh rahmat, penuh hidayah, penuh rezeki. Inilah cara saya, tuan-tuan. Itu sebab selagi saya mampu menggali ilmu ini, saya akan cari ilmu. Tak ada cara lain yang dapat mengubah, meningkatkan iman kita sehinggalah iman kita ini diterima oleh Allah SWT, melainkan kita tingkatkanlah ilmu kita, masya-Allah. Mudah-mudahan, tuan-tuan, saya minta maaf kalau ada terkasar bahasa. Sebenarnya ini pengalaman diri saya. Itu sebab bila saya ceritakan perkara-perkara begini, masya-Allah, suara agak tinggi sikit. Samalah, maklumlah penyanyi. Penyanyi rock ni dia suka menjerit. Kan? Nanti kan kejap lagi kan, tapi sebelah ni tak boleh lah. Saya nyanyi lagu lembut-lembut lah, insya-Allah. Mudah-mudahan bagi manfaat, insya-Allah. Insya-Allah, insya-Allah.